Hai, assalamualaikum. Selamat pagi. kata ternak kulut ni senang, tak payah bagi makan. Dia tak macam penternakan-penternakan lain lah kan. Penternak, apa, penternakan lain macam lembu, ayam, kambing nak kena bagi makan. Tak bagi makan mati. Kulut ni tak payah pening-pening kepala. Dia pagi dia keluar pergi cari makan, dia semua berdikari. Dia tak susahkan orang lah kan. Tapi sebenarnya, iyalah kan, ternak dulu lah kan. tapi kalau insyaAllah lah, kalau sumber tu tepat, bagus, InsyaAllah tak ada masalah lah kan. Tapi apa nak pening-pening kepala lah kan. Ternak-ternak kulut ni susah kan. Beli je dengan saya kan. Senang kan. Tiap, -tiap bulan ha, order saja kan. Nanti pening. risiko ternak kulut ni saya bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan Sebab okay, dia benda hidup. Benda semula jadi. Dia boleh datang. Dia boleh pergi. Ha, apa yang berlaku kat saya lah kan. Saya pun ada juga sarang 2-3 kan Lari meninggalkan saya begitu saja Tanpa beritahu apa-apa Itulah resiko kita lah Ternak kulut ni kan Sebab dia benda hidup Benda semula jadi Tak ada jaminan ha. Okey Jom kita pilih hat Kita punya sarang Lebah kelulut Pagi ni So sini lah kampung Okay Ini adalah tanah apa Dia punya pokok-pokok yang ada di sekitar kawasan sini Beluka-beluka yang ada kat sini lah uh, Ini adalah pokok uh, Manggis pun ada Tapi buahnya tak tak besar lagi lah Masih kecil lagi Ini Okay ini adalah dia punya sarang jenis uh, Genio Tiregona Taurasica Ini lebah paling besar lah Dalam kategori kelulut Buat masa sekarang So anda boleh lihat Dekat sini Setiap pagi dia akan keluar Okey Keluar masuk-keluar masuk keluar, Mengambil masuk. pollen uh, Nektar dan sebagainya Okey Ni dia punya kawasan lah So, yang ni Terosika ni jenis memang cukup jinak lah. Ha, dia mesra. Nak ambil madu dia pun mudah. Ok, ni dia punya ibu. Induk dia dekat sini lah. Ha, kawasan ratu dia. Ini adalah kotak dia bagi atas. So, kotak ni tempat atas ni je saya akan ambil dia punya madu lah. Apabila uh, dia dah cukup matang nanti kita ambil. Biasa saya ambil tengok keadaan lah. Kadang-kadang saya ambil sebulan lebih. Kadang-kadang... Uh, tiga minggu lah Sekali ha, Cantik Ok Ini dia punya lebah tengok Dekat-dekat sikit ha, Ini dia punya Jenis Genio Trigona Thoracica So aktif ni Dah bertahun-tahun saya bela Alhamdulillah lah Tak lari Tak merajuk kan? Ha. So dia dalam kotak ni Sebenarnya ibarat macam Satu kilang Ah ha, Satu kilang ha, Dengan sistem dia Apa semua Memang Dahsyat lah kan Dia boleh production untuk menghasilkan Apa ni Madu yang quality So saya punya sarang kelulut Semua saya biar Terbang ambil nektar original Tak ada nak bagi-bagi makan gula ke apa semua Tak ada Saya biar je Kalau ada stok adalah stok saya kata Kalau habis stok habis stok tunggulah dia buat pula ha. Sebab benda ni benda hidup Dia bukan Apa ni Benda boleh order daripada kilang Ha So itu sebab tuan-tuan Kalau mahal sikit tu anda kena faham lah okay? So nak lebah kulut tu nak dapatkan setitis madu pun Berapa ribu nektar bunga untuk dia cari dan sebagainya kan ha. So, tengok dekat sikit ha, Ni jenis besar Okay jom kita tengok jenis yang apa ni Famous juga Orang belah kat Malaysia ni Ini eh, jenis apa ni Apa Hetero Trigona Itama ha, Ini dia punya jenis ni ha, Ini kecil sikit Dah lah kecil Garang lah tu ha, Ini Pagi tengok Pagi-pagi dia keluar ha, Nanti dia terbang keluar Pergi cari nekta apa Sekiling ni kan ha. Tu tengok yang seterusnya ha, Ini pun production bagus ni Saya cukup sayang dengan ni ni bagus buat madu ni rajin ha, ini etero trigona itama ha, dia lebah kelulut ni jenis yang tak ada sengat ha, itu sebab kita boleh ternak kan So, lebah, kategori lebah ni Tuhan kuniakan apa ni Dua kategori lah Senang cerita Dia satu yang lebah sengat Satu yang tak ada sengat So yang tak ada sengat ni dipanggil Apa ni Lebah kelulut Ataupun bahasa orang putih dia Stingless bee ah ha, Ini pun sama Apa jenis hitama juga ha, Ni waktu pagi dia memang aktif lah dia akan keluar apa ni lepas subuh tu 6 7 pagi tu dia keluar Malam lagi 7, 8 semua balik. Balik masuk sarang. Ha, itu dia punya rutin harian. Uh, <laughs> apa? Kelulut ni. Ha, ini satu lagi saya punya sarang. Ha, ini ni dah ada telur dah ni. Tak silap saya. Jom kita tengok saat. Tak apa Okay, mari kita tengok apa ada kat dalam sarang lebah kelulut. Yang mana tak pernah tengok, ha boleh tengok. Okay, jeng jeng jeng. Oh, tak nampak ada dah tutup dengan propolis. Okay, kalau anda tengok ni, yang hitam-hitam ni. Okay, ini adalah propolis. Ha, propolis dia. Sebab dalam apa ni lebah kelulut ni dia keluar lebih kurang tiga lah. Okey, dia punya propolis, okey, madu dan juga apa ni? Apa tu yang hijau tu eh, yang bibret roti lebah. Ha, tiga ni lah mereka duk buat production sekarang Tapi untuk yang Vibrate apa propolis tu ha, Itu dia boleh jadikan sebagai Produk hiliran lebah kelulut ha, ni, pintu, ni pintu masuk dah Ha, tengok pagi-pagi dia memang aktif. Okey. Ha ni satu lagi. Ha ni pun saya sayang kat ni. Ha ni pun production bagus ni. Ah ha, ni yang tadi propolis. Ha ni tengok ni propolis dia. Ha ni propolis pun banyak khasiat dia ni. Ni pun propolis juga. Ini propolis terus ni. Ah itu dia punya corong dia tu jatuh panjang sangat kan. Dia jatuh saya ambil saya letak kat sini saja. Biar bagi orang tengok. Okey ni pintu masuk dia. Perhati sikitlah. Eh. Pagi-pagi tak ada kerja, tengok kelulut ah eh, buat kerja. Dia pergi cari nektar. Nampak. Sagi ada kat kaki dia yang dia bawa balik tu warna kuning tu ha, pollen apa tu dia punya pollen dia. Kalau hak balik tu tak ada apa, -apa. lenggang-lenggang ai balik. Ah yang tu mana dia belampuk dia ada nikta lah tu. Okey. Ah tu parti sat. Aktif lah ni. Tengok ini saya duduk dekat dengan lubah kelulut ni. Sebab dia tak ada sengat. Boleh lah duduk dekat. Kalau dia dah sengat tak duduk lah macam ni. Sekarang saya punya kampung aa, dekat sini Ah, musim buah lah kan. Ha, mari tengok buah lah. Okay, ini dia punya lebah. Eh, lebah. Eh. Buah. Buah pelam. Sini panggil manggot. Boleh lah, eh? datang-datang kampung sini lah. Eh? Siapa nak buah, boleh ambil buah. Rendah-rendah lah. Eh? Si ada juga sini yang pelam sekilo. Tapi jauh sikit belakang. Segan nak pergi. Okay, ha, ni special punya apa ni. Kita tengok special punya. Ini haduk dalam cermin pada lebah kelut. Ha, ini dia jenis haduk dalam cermin. Dia sebenarnya kayu dia ni. Apa ni. Apa. Keput dah kan. Jadi kita buh cermin. Bagi dia tahan lama sikit. Okay, sini pun jenis hetero trigona hitamah. Ha, ni pun aktif juga. So inilah apa ni lebah kelulut. Sejenis lebah yang tak ada sengat. Boleh ternak di mana-mana saja. Asalkan sumber dia cukup. Ha, Okey lah kan. Kalau sumber tak cukup pun susah juga. Okey yang ni satu lagi. Ini jenis guna hitam Tapi yang ni pelik sikit. Dia tak ada batang kayu. Ha, ini dah pecah. Dia punya pecah koloni. Mana dia pecah koloni ni ah, Okey Dia punya ni lah apa Dia macam manusia jugalah kan Boleh beranak-beranak apa semua kan Ada anak, ada cucu, ada cicit ah, So kelulut pun sama juga Kan Ini Jadi lebah kelulut ni pun sama juga Dia pun macam ada salah silah keluarga-keluarga dia lah kan. Aa, ada keluarga jenis besar sikit. Ada keluarga jenis kecil sikit ha, uh, Dia spesies dengan dia punya jenis dia uh, Itu saja membezakan dia uh, Tapi regular yang kita selalu Ataupun ternak selalu suka bela ternak uh, Mudah uh, Dua tiga spesies lah okay, Contoh macam hetero trigona itama Genio trigona Apa tu ada satu lagi lah Cuma yang dama tu uh, memang kurang uh, Yang tu tak boleh lah Kalau resin getah dia tak cukup kuat uh, itu sesuai Nanti dia tak mau buat kantung. Nak buat kantung malu dia pun tak boleh. Sebab apa? Dia memang perlukan getah lain sikit. Dia perlu getah yang... Apa dia panggil ya? Pokok getah yang lainnya. Dia bukan pokok-pokok biasa tak boleh. Dia tak cukup. Ha, jadi sebab itulah... Penternak famous di Bela Itama dengan uh, Torasika. Oke, okay, satu lagi saya lupa nak bagi tahu uh, dia kalau hujan a uh, lebah kelulut ni dia tak mau keluar cari makan. Ha uh, jadi production pun kuranglah sikit kan. Uh, itu sebab a uh, stok madu kelulut ni terhad kan. Uh, tak banyak kan. So siapa cepat dia dapatlah kan. Tapi memang betul a uh, bila dia hujan, okey dia memang tak keluar cari makan. Dia uh, apa dia duduk dalam sarang. Tapi dalam sarang tu pun sebenarnya dah ada madu dia dah. Uh, untuk dia makanlah kan. Ha, itu sebab uh, pengeluaran madu kulut ni ikut musim. Uh, okay, ikut dia punya sumber. jadi uh, itu susah dia tak nak pergi komersial besar-besaran ni. Dia perlukan apa ni. Apa. Yang besar betul, -betul lah kan. Ha, sebab tu. Susahlah madu kulut ni untuk dia nak pergi pasaran besar. Sebab dia punya pengeluaran terhad. And, lepas tu kena ikut lagi dia punya musim dia uh, Lepas tu dia punya sumber tu cukup tak cukup uh, Banyak lah faktor-faktor yang orang kata apa uh, nak kena tengok uh, Itu sebab dia punya apa harga yang kita jual tu Terutama yang saya jual tu saya rasa dah berbaloi lah dengan harga yang ni uh, Taklah mahal sangat taklah murah sangat Tengah-tengah uh, lah harganya Okay Nanti kita kongsi lagi lah pada masa akan datang. Okey, jangan lupa subscribe channel di bawah. Okey, komen dan share uh, kepada kawan-kawan yang berminat. Uh, ingin tahu lebih lanjut tentang uh, lebah kelulut ataupun stingless bee. Okey, Assalamualaikum. Bye-bye.